Sebuah pusat baru bagi kesihatan mata sedang memanfaatkan kecerdasan buatan atau AI dan sains data untuk memahami serta mengesan penyakit mata. Pendekatan sebegitu diharap dapat merawat penyakit yang jarang-jarang berlaku. Pusat itu ditubuhkan secara bersama oleh Sekolah Perubatan Universiti Nasional Singapura dan Sistem Kesihatan Universiti Nasional Singapura. Pusat bagi inovasi dan kejituan kesihatan mata itu berharap dapat memenuhi permintaan yang meningkat bagi jagaan mata dalam kalangan penduduk yang semakin menua. Kerja-kerja penyelidikan juga akan dilaksanakan untuk menyediakan para pesakit dengan pilihan rawatan berdasarkan tahap penyakit mereka. Ini mungkin membantu mencegah risiko menghidap penyakit kronik yang lain. We also need to be able to translate these new tools to make care cheaper and more effective and safer so that Singaporeans can get checkups done more conveniently in the community and have treatment delivered earlier and in a timely and effective way. Itulah juga yang mahu dicapai menerusi tiga mesin pemeriksaan baru seperti ini yang akan digunakan di kawasan-kawasan kejiranan. Mesin-mesin ini yang bertujuan mengesan dengan lebih awal lagi penyakit-penyakit mata mampu menjadikan pemeriksaan mata lebih mudah diakses. Tidak seperti kaedah pemeriksaan mata tradisional yang memerlukan ruang besar untuk digunakan, alat muda alih ini tidak begitu. Malah mampu menghasilkan keputusan ujian mata dengan sangat pantas. Lebih 2000 kes denggi dilaporkan setakat semalam. Ini menyebabkan pihak berkuasa mengeluarkan amaran satu lagi penularan besar-besaran mungkin berlaku tahun ini. Tahun lalu jumlah denggi yang direkodkan adalah kedua tertinggi dalam sejarah. Demi mencegahnya, kempen pencegahan nasional dilancarkan lebih awal demi menggesa orang ramai supaya berwaspada. Membersihkan dan mengisi semula air setiap hari. Itulah amalan harian penjual bunga ini. Usaha secara individu sebeginilah yang digalakkan pihak berkuasa sedang risiko penularan denggi semakin meningkat. Lebih 100 kes denggi dilaporkan setiap minggu tahun ini. Bulan lalu, jumlah nyamuk Aedes aegypti dalam masyarakat didapati 16% lebih tinggi berbanding Februari tahun lalu. Di samping itu, ramai penduduk Singapura tidak mempunyai daya tahan tubuh terhadap varian biasa virus denggi serotip 3. Lantaran itulah usaha mendekati masyarakat seperti ini menjadi lebih penting lagi demi mencegah pembiakan nyamuk. The mosquito maybe a small thing insect flying around but you know that's uh, they can cause serious uh, health consequences and a uh, very big risk to public health that's why today's uh, this year's campaign is little but little so uh, i've got dengue twice myself so i can uh, tell you know from share from personal experience that it's very uh, terrible experience that i hope no one uh, needs to go through agensi Sekitaran kebangsaan nea menyatakan ia meramalkan bilangan kes akan bertambah dalam beberapa bulan akan datang ini kerana musim panas dari bulan Jun ke Oktober lazimnya menyaksikan lebih banyak jangkitan denggi. Oleh itu, NEA menekankan betapa pentingnya semua penduduk dan pihak berkepentingan mengambil tindakan segera. Timbalan Perdana Menteri Lawrence Wong berkata, ekonomi yang sihat dan rancak akan menyebabkan sebilangan jenis pekerjaan menjadi lapuk pada masa depan. Ini kerana kemajuan teknologi. Namun beliau juga menekankan pekerjaan baru dengan gaji serta daya penghasilan lebih baik juga akan muncul. It's not a good idea to protect the job because this will only hold back the process of innovation and will hinder the creation of new and better jobs. The churn that takes place in the economy will require individuals to adjust to change to keep on learning new skills. Di Pembuang disertai Menteri Tenaga Manusia Dr. Tan Si Ling dalam satu panel rakyat yang meneroka lanskap pekerjaan negara. Para peserta berkongsi idea mereka termasuk saranan untuk membantu pekerja merancang kerjaya mereka dengan lebih baik dan sokongan kewangan bagi mereka yang tidak bekerja. Di Pembuang berkata pemerintah akan mempertimbangkan bagaimana idea-idea itu boleh disertakan dalam gerakan melakar halatuju SG. Beliau menambah akan ada lebih banyak panel rakyat sedemikian pada masa depan sebagai sebahagian usaha melipatkan lebih ramai rakyat Singapura dalam penggubalan dasar. Lebih 2,000 syarikat sudah mendapat pentauliahan tanda gaji progresif yang mengiktiraf usaha mereka menyokong para pekerja berpendapatan rendah. Ini termasuk menawarkan gaji progresif dan menetapkan laluan kerjaya menerusi meningkatkan kemahiran para pekerja. Menteri Negara Kanan Tenaga Manusia Zaki Mohamad berkata, usaha menyokong para pekerja ini memerlukan usaha bersama pihak pemerintah, peniaga dan pengguna. Beyond employers and beyond you know us pushing our pushing this it's uh, it's really about consumers and society because beyond just wages we want this to be a way in which society um, supports our low wage workers bridge income inequality and making sure that the Singapore is inclusive one. Encik Zaki berkata demikian di acara Jeraya Wara Tanda Gaji Progresif PW di Suntex City. Acara ini diadakan untuk mendekati orang ramai dan meningkatkan kesedaran tentang tanda PW. Ia menampilkan pelbagai aktiviti termasuk persembahan, permainan dan pemberian hadiah. Antara wajah yang mempromosikan tanda PW ini ialah penyanyi Taufik Batisah. Masyarakat antarabangsa perlu menggembling sumber keuangan dan menyediakan sokongan bagi menghuraikan krisis air sejagat. Inilah antara saranan-saranan Menteri Kanan Taman Syamugaraknam di persidangan air PBB yang diadakan di New York. Beliau berkata demikian pada hari terakhir persidangan tersebut semasa dialog mengenai peri pentingnya bekalan air dalam pembangunan mampan. Encik Taman berkata negara-negara perlu mengekalkan lejangan yang dicapai persidangan tersebut dengan menggariskan beberapa cara untuk mencapainya. Pertama ialah pelantikan utusan khas PBB bagi bekalan air. Menurut beliau lagi, lebih banyak pelaburan dalam bekalan air juga diperlukan menerusi penyaluran dana dan subsidi antarabangsa. Encik Taman juga menekankan peri pentingnya kerjasama pelbagai pihak serta memastikan adanya kebertanggungjawaban We call on the UN Secretary General to formulate a plan of action on water and to ensure the integration of water into other intergovernmental processes, particularly related to climate, biodiversity, food security, energy, and particularly to ensure that water retains its centrality in the outcomes of the SDG summit and water helps shape a new and more effective multilateralism Saudara, Presiden Halimah Yaakob berkata usaha mempunyai lebih ramai pemimpin wanita perlu bermula di rumah. Beliau berucap demikian kepada 200 pemimpin belia perempuan daripada pelbagai kumpulan pakaian seragam. Sesi perbincangan santai itu menyentuh tentang kepimpinan wanita dan peranan penting mereka dalam membangunkan negara. The environment is very critical, very critical. when we talk about ceos we talk of women in top leadership positions executives and all that that is the end product the output but whole life process is a process of providing the right environment and the environment at home environment at school what your parents are telling you your fathers your mothers you know are telling you about yourselves that's important Acara ini dianjurkan Persatuan Pengakap Singapura sempena Hari Wanita Sedunia. Para peserta meninjau bagaimana bentuknya ciri-ciri masyarakat yang menghargai wanita dalam jawatan ke kepimpinan. Mereka juga membincangkan tentang jurang antara wanita dan lelaki dalam jawatan tertinggi korporat. Estate Marymount sedang meningkatkan usaha untuk menjadi sebuah masyarakat lebih inklusif dan mesra alam. Program sokongan sosial dan kemampanan estet itu menjadi tumpuan utama semasa satu lawatan menteri pada siang tadi. Menyuntik kesegaran di kawasan-kawasan lama estet Marymount, itulah yang dilakukan lebih 200 peserta termasuk pelajar dan keluarga, malah juga Menteri Kemasyarakatan, Kebudayaan dan Belia Edwin Tong. Lebih banyak kegiatan juga diadakan untuk menggalak penuaan aktif bagi penduduk warga emas. Bagi Marymount antara keutamaannya termasuklah memberi sokongan kepada golongan memerlukan. Ini termasuk menjalankan sesi agihan makanan bulanan kepada antara 100 hingga 120 keluarga kurang nasib baik. Sementara itu dalam usaha menjadikan estet ini lebih menghijau, benih-benih baru ditanam. Sekitar 200 pokok sudah pun ditanam di sini sejak setahun lalu sebagai sebahagian usaha negara untuk menanam sejuta pokok menjelang tahun 2030. Estate Marimount juga akan mendedahkan lebih banyak inisiatif kitar semula pada bulan-bulan mendatang. -bulan sejak tahun 2021, ia mengumpulkan lebih 46,000 kilogram kertas bagi usaha kitar semula.